Alright. So Fleming's left hand rule dulu ya, kita belajar hari ini. Kita ada tiga physical quantity kita kena pay attention. So, cara senang, FBI. Tahu kan FBI, Federal. Yeah, FBI apa benda? FBI, Federal Bureau of Investigation. Eh? Yeah, FBI, lupa lah. FBI. So, jari, ibu jari is force ataupun motion. Force eh. Okay, jari apa ni? Jari telunjuk ni is field. Okay, kenapa field, magnetic field panggil B cikgu? Itu memang. Kalau dalam physics, magnetic field kita panggil B, B field. Sebab dalam fizik ada beratus-ratus field. Ada J field, ada I field. Tu tak payahlah, tu kompleks lagi. Tapi kita ingat, magnetic field kita panggil B field. Dan yang ketiga, current. Current I lah, jari hantu ni di tengah. So ingat, F, B, I. Senang je. And semua ni, nampak tak? They are perpendicular to each other. Seorang ke atas, seorang ke kanan, seorang ke depan. So, tiga-tiga physical quantity ni, dia independent and they are related to each other by 90 degrees. Nampak kan? Okay, jom. Resume. Ambil baca lagi lah. Cuma Fleming's left hand rule states that if thumb, finger and second finger are held right angle to each other, ini akan tunjuk force, ini akan tunjuk magnetic field ataupun B field, ini akan tunjuk current. Okay, kita nak try satu. Okay, yang kedua kita, saya nak ajar awak law satu lagi. Ada dua law, iaitu Maxwell screw law dengan right hand rule. Tapi Maxwell screw ni saya tak apa nak berkenan, saya suka lagi right hand rule. Ni nampak ni. Senang je. Right hand rule ni pakai ambil. Kali ni ambil tangan kanan. Awak buat macam thumbs up. Macam good. So, sekejap saya buka kamera. Awak buat thumbs up macam ni. So, awak punya ibu jari ni tunjuk arah current. Arus. Yang empat jari remaining ni jarak arah magnetic field tu. Macam ni. So, if this is my thumb, it's showing the current. Yang lagi empat ni dia punya arah magnetic field. Itu panggil right hand grip rule. Tadi Maxwell left hand rule eh, FBI. Macam ni, FBI. FBI. Ni right hand rule. Ibu jari tunjuk current, yang empat lagi tunjuk direction of magnetic field. Okay. Tapi kalau nak lukis dalam sketch, dalam kertas, kita tak boleh nak lukis jari, susah. So kita boleh wakilkan dengan a few things, which is X dan juga dot. Ha, apakah X dan dot? Saya suka pakai analogi macam memanah. Awak pergi mana kan? So, kalau awak nampak X, maknanya current tengah masuk dalam kertas tu. Kenapa? Sebab, perasan tak bila awak pergi archery, awak pergi mana, awak lepaskan, awak tengah panah ni, awak lepaskan, awak nampak apa? Bulu ayam. Bulu ayam yang belakang tu bentuk dia macam X kan? So, that's what you see. Maknanya, the panah is going to the target. Awak tengah tengok di belakang, awak tengah panah. Maksudnya current is into the card. Masuk dalam kertas. So awak ambil tangan kanan, masukkan dalam screen. Awak akan nampak awak punya empat jari yang lain semua clockwise. Ikut jam. So that is what happening lah. Nampak tak? Saya cerita lah, saya tulis sini awak sedang memanah. Actually. Tapi kalau dot, ini awak sedang dipanah. Okay, sekarang tukar perspektif awak. Orang tengah panah awak. Apa yang awak nampak? Awak akan nampak dot sebab bucu yang tajam tu kan? Takkan nak tahu kan macam ni kan? So arrow macam ni kan bentuk dia kan? So sekarang awak kat sini. Awak tak nampak bentuk
mata ni yang akan untuk tajam kan, sebab dia very sharp. So you only see a dot. So now the current is coming to you. So ambil tangan kanan, awak buat arus ni, current ni keluar ke awak. So awak buat macam ni, awak akan nampak arah apa? Tak tahu lah, saya tengah mirror punya, saya punya ni. Arah magnetic field is going counterclockwise. So ini awak sedang dipanah. Senang tu je. That is right hand rule. So tangan kiri Fleming left hand rule. Nanti kita akan belajar lagi. So tapi hari ni kita nak tengok pasal right hand rule. Okay, so macam ni. Contohnya, jom kita buat dekat atas ni. Jom bertendang. Ha, macam ni. So, if pakai right hand rule macam ni, awak nampak tak kan? Arus gerak macam ni lah. Kan, the current is moving like from here to here, to here. Nampak tak? Apa ni? Nampak tak? Dia masuk dalam kertas ni. Kan? So, magnetic field yang akan tahsil, nah, kita buat sikit. Kita buat beberapa ring lah. Saya pakai pen colour tu. Apa lah. Beberapa ring. So semua ring ni akan arah mana? Tunjuk saya. Dia akan ikut jam ke lawan jam? Ambil tangan kanan. Tak. Cuba kita tahu. So take your right hand, masukkan ke dalam ni, kertas ni. Maknanya dia beduk ke bawah lah kan. So, ikut jam ke lawan jam? Arah jam. Clockwise rasa? Clockwise rasa? Apa? Clockwise betul? Clockwise. Buat buruk je, layan je lah eh, sorry. So, you may write that in your module lah. Okay, so bukan hanya current, magnet pun ada jugalah. So ini kita nak masuk yang seterusnya. Apa jadi bila kita gabungkan, kita ambil current, nampak tak? Right hand rule, current menghasilkan magnetic field. So electric boleh menghasilkan magnet, betul. Itu memang kenyataannya. Okay, elektrik boleh menghasilkan magnet. So kita nak tengok apa jadi bila magnet dari bila magnetic field daripada current tadi kita gabungkan dengan magnet betul. Ini kita panggil catapult field. Ni. Apakah catapult field? Dia tulis kat sini. Combination antara dua benda. Magnetic field. Catapult field adalah gabungan dua magnetic field. Daripada siapa? Magnetic field daripada, saya nak cari luang. Okay, bahasa kampung je. So, magnetic field dua orang. Itu magnetic field siapa? Daripada current tambah dengan magnet itu sendiri. So, itulah dia catapult field. Kita gabungkan dua magnetic field. Satu yang dihasilkan produced by the current pakai right hand rule. Satu lagi produced by the magnet itself lah. So kita nak gabungkan dua ni. Tengok apa dia punya reaction. Macam tadi video tu. Dia akan tendang. Tendang. Tendang ke arah mana? Jom kita tengok. Okay, so ni ready lah nak lukis eh. Okay. Tengok contoh yang pertama. So we have, ada dua contoh kan. Oh, bertindan lah.
Sekejap, saya nak buka pakai benda lain lah sebab dia macam bertindan, tak suka. So, catapult field ni adalah gabungan antara dua magnetic field yang dihasilkan oleh siapa? Oleh current and the magnet itself. So, kita boleh determine dia punya direction of the force pakai Fleming left hand rule. So, ini kita nak gabungkan dua-dua law eh. Dua-dua law iaitu right hand rule dengan Fleming left hand rule. Okay. So, kita ada dua case. Current turun macam ni. Lepas tu kita kepik dia antara dua magnet, north and south. So, tahulah kan magnet gerak daripada north ke south. So, dalam kes ni, dia akan gerak daripada kiri ke kanan. Lepas tu, yang current ni pula, dia tengah masuk dalam kertas. So, ini pattern dia. So, what will happen when we merge these two pattern? Jom tengok. Okay. So, bila gabungkan, so, bila gabungan kita akan dapat ni lah. Sekejap macam ni ya. Macam ada dia kena tuk, dia ada telan something lah. Sama patut lah. Is it better? Yeah, this one. Okay. So, okay, betul. Okay, so bila gabung kita dapat macam ni. Kan? Okay, kita gabung kita dapat ni lah. So, awak tengok eh. Akan ada masa arah diorang satu geng. Akan ada masa arah diorang berlawanan. Okay, kita tengok bila yang satu geng, bila yang tak satu geng. So, bila campur ini magnet eh. Gerak daripada kiri ke kanan. And the right hand rule untuk current ni bergerak clockwise. So tengok ada masa diorang geng, ada masa diorang tak geng. Tengok sini. Dekat sini diorang geng. Dekat belah atas tengok tak? North ke south macam ni. Kan? North ke south. And time ni pun sama juga yang the current punya magnetic field pun daripada kiri ke kanan. So diorang geng. Nanti maknanya dia bergabung tau. Bergabung. Tapi yang belah bawah, awak tengok eh, belah bawah masih north ke south masih kiri kanan. Tapi nampak tak belah bawah yang current ni dia start melawan, dia pergi arah ke sini pula sebab dia kan clockwise. So dia pergi kanan ke kiri. If I may draw here, nampak tak? Bila bergaduh. Bila bergaduh, seorang ke kanan, seorang ke kiri, akan berlaku cancellation lah of magnet. Cancel. Yeah, the magnet is cancel. So, tutup sini. So, bila akan cancel, magnetic field kat sini akan hilang. Akan lesap. So, the greater force datang, the greater magnetic field datang daripada mana? Datang daripada atas lah. Atas. So, dia macam elastik. Bila atas lagi kuat, dia akan tendang. Dia akan tolak yang lemah. So, in the end, current ni ataupun batang konduktor ni, current ni batang konduktor lah. Dia akan tertendang ke bawah. Dia akan toing. Tu. Itulah dia punya arah force dia. Okay. Now tak percaya, kita buat Fleming left hand rule. Kita gabungkan FBI. Okay, semua orang kat tangan kiri FBI. So pertama kita buat dia punya I dulu. Ambil jari tengah itu. Jangan cabut pula kan. So take your middle finger. Awak ikut arah I ni. Awak tengok. Dekat ni X. Maknanya masuk dalam kertas. So ambil jari tengah, masuk dalam kertas. Masuk itu. Lepas tu B, jari manis tengok arah magnet. North pergi south kan? So, okay, kita lukis kat sini lah.
So kita punya ini, kita punya I masuk dalam kan. Okay, kita punya B north pergi south kan, macam ni. So ini kita punya B. Okay, ikut saya ya, buat ambil jari tengah dan juga jari manis. So F B I eh, F B I. Oh, tengok arus sekarang dia buat X, maknanya current masuk dalam kertas, masuk. Lepas tu I, eh sorry, lepas tu B, tengok north pergi south, ha, buat macam ni kan. North pergi south, jari tengah, jari telunjuk ni tunjuk arah magnetic field, maknanya daripada north pergi south. So ke sana lah kan, it's going to the right, eh to the right, betul. Ha, cuba tengok saya punya jari, ibu jari tunjuk belah mana, atas ke bawah? Bawah. So ini saya punya F, that is the direction of my force. Ha, itulah dia punya F. Ha, so memang betul pun, saya lukis tadi F ke bawah and memang betul, F is going down. So itulah cara kita guna Fleming left hand rule. Kita faham, tak apa, kita buat lagi banyak contoh. Eh, so saja. So yang tadi saya buat yang atas ni, kita buktikan dari segi cancellation of field. Ingat kan, kalau field satu arah, dia akan bergabung. Kalau melawan arah, dia akan cancel. Okay, so kita lukis kat bawah ni lah dia punya hasil wave yang tinggal. So wave ni akan bergabung. Buat macam ni, macam tu, macam tu. Ha, awak kena letak banyak lah. Okay, so buat arrow. Okay, empat. Bawah ni kita kena kurangkan lah. Atas ada empat field. Mungkin bawah ni kita buat dua je. Sebab dia dah cancel. Tinggal sikit. Ini arah berlawanan. Sekejap eh, tengok fikir. Masih arah yang sama lah. Sebab yang cancel semua dah kena potong. So tinggal ni je. Tinggal sikit. Okay. So atas lagi banyak feel. Dia menang. So tolak ke bawah. Okay, boleh? Alright. Tengok lagi contoh yang lain. Now, tadi nampak tak? Current ni dia cucuk sekali je. Maksudnya hanya masuk sekali. Apa jadi bila dia masuk dan keluar dalam kertas yang sama? So, contoh yang kedua lah macam ni. Oh, sudah. Itu pula. So, now kita ada beberapa jenis reaction lah. So, kita kena pecahkan seorang untuk yang belah dot ni dengan belah X. So kita tengok current daripada segi sketch kan, current gerak dari sini kan. So current gerak dari sini, lalu sini masuk kertas. So dari sini kita tengok dari kertas ni, dia akan datang ke kita lah kan. So kat sini dia akan jadi dot lah, sebab dia tuff keluar daripada kertas. Masuk sini, masuk sini. Ha, kali ini dia masuk ke dalam kertas. Ha, so kat sini dia akan appear sebagai X. Ini dia keluar dari kertas. Tuh. Tapi masuk balik dalam kertas jadi X. Okay, so kita ada tiga magnetic field. Eh. Pertama, magnetic field daripada magnet, north ke south. Kedua, magnetic field daripada dot. Yang ini ketiga, magnetic field daripada X. Okay, jom kita tengok apa hasil catapult. Catapult ni bahasa Melayu ni elastik kan? Elastik. Elastik. Sebab tu tadi
nampak force ke bawah sebab atas lagi power, dia elastik yang bawah, toing, tertendang. Itu yang berlaku kat dalam video tadi, nampak tak ada bergerak kan, toing, dia kena elastik. Itu maksud catapult. Catapult in bahasa Melayu is elastik. So catapult field is medan elastik. Okay, next. Kita nak tengok bila masa dia gang, bila masa dia tak gang eh. Okay, so kita gabungkan macam ni. Okay, so kita tengok belah atas ni eh. Okay, awak beritahu saya gang ke tak gang. Okay, so kali ini kita tengok yang dot dulu. Dot dulu eh, dot. Bayangkan pakai right hand rule. So now current ni keluar daripada screen, daripada phone ni, daripada awak punya laptop ni. So awak tengok dia punya direction ni clockwise ke counterclockwise korang? Begitu saya, yang dot ni. Counterclockwise. Okay, lawan jam. Kan? So bagi tahu saya dekat belah atas ni, okay eh, magnet gerak daripada north ke south. So ke sini. Okay, belah atas. Dia gang ke tak gang? Tak. Okay, so dia cancel. Belah bawah? Gang. Ya ke? Ha, betul eh, belah bawah dia gang. Okay. Tengok yang X pula. Okay eh, X. Masuk dalam screen. Clockwise ke counterclockwise ni? Ambil tangan kanan, masuk dalam screen. Empat jari. Okay, good. Kita tengok yang belah atas ni pula. Diorang gang ke tak? Gang. Gang. Belah bawah? Tak gang. Tak gang, gang. So, jom kita lukis hasil feel dia. So atas tak gang kan? So bila tak gang, okay, dia akan hilang. So kalau awal, okay, kita buat rumusan balik eh. So untuk dot, atas tak gang, bawah gang. Untuk X, atas gang, bawah tak gang. Gang, gang, gang. Okay, so hasil catapult field dia akan jadi macam ni lah. Alamak, susah lah lukis pakai. Ah, itu. Okay, saya buat sikit lah. Saya takut semak sangat. Saya buat sikit. Okay, kalau awak boleh selit lagi satu kot tengah-tengah. Okay, saya buat dulu je lah. So, sir, ya. Sir. Yeah. Dia kalau yang cancel tu memang dah tak ada langsung lah. Hilang. Actually, dalam realistik, ada berjuta-juta field. So saya nak buat, kali ni saya buat dua lawan satu eh. So north dengan south. Ha, ini satu. Ini aja representation dia. North dengan south sini pun satu. Ha. So kita tengok X. Kita buat arrow kan, kita buat arrow. So tengok, tengok kat part ni. Look at this region. Ha, ni. Sekarang dia 2 lawan 1. Obviously 2 lagi kuat. So dia akan point, dia akan tunjalkan dia ke atas. Okay, yang ni pula tengok. Ah, ni 3. 3 lawan 1. Ah, bukan 3 lah, 2 jugalah. 2 kat sini. Lawan dengan tak ada siapa-siapa kat bawah. Ha, sama juga dengan ni. Ini saya buat hanya nak again saya nak tunjukkan magnetic field eh. Tapi kita fokus kita pada dot dengan X ni. So ini dua field lawan dengan tak ada orang. So dia akan toing tolak dia ke bawah. So hasilnya kalau kita buat ni dalam hidup sebenar, seorang ni akan tertendang ke atas, yang X ni pula akan tertendang ke bawah.
Okey, tak percaya, kita boleh pakai Fleming left hand rule untuk buktikan. Okey, semua orang angkat tangan kiri. Kita tengok yang dot dulu. Okey, so F B I ambil jari tengah ni awak dot. Kalau dot masuk ke keluar kertas? Keluar. Keluar. So ambil jari tengah FBI, jari tengah ni tunjuk ke awak. Lepas tu B, eh, B tengok magnet daripada kiri ke kanan. Ha, so macam tu. Eh, macam ni. So tengok saya punya ibu jari tunjuk mana? Atas ke bawah? Atas. Atas. Kan sama dengan ini. So memang terbukti. So ini kita punya F. Okay. Tengok yang X pula. Again, FBI. Kalau X, current masuk ke keluar kertas? Masuk. Masuk. Okay. Buat jari tengah masuk dalam kertas. Lepas tu B. Masih kiri ke kanan. Ha, tu tu. Point. Ha. Tengok saya punya ibu jari. Tunjuk mana? Atas ke bawah? Bawah. Betul. Kan terbukti dengan lukisan ni. So kita boleh double confirm our sketch dengan pakai Fleming left hand rule. Okay, boleh faham ke? So nak tengok better, a nice looking sketch, boleh tengok buku teks lah. Lagi cantik lah, tunjuk. Tapi sama je. Okay, so that is catapult field. Hasil gabungan magnetic field daripada siapa? Daripada magnet itu sendiri dan juga from the conductor, current. So nampak? And satu lagi conclusion awak kena buat, current can create magnetic field and kita boleh interactkan dia dengan magnet juga. So terhasillah catapult. Apa benda catapult tu? Catapult tu adalah combination of magnetic field daripada siapa? Magnet and current carrying conductor. Nama dia current carrying conductor, panjang sikit. Yeah, boleh. Ah. Sir. Ah, yes. Yang eksperimen video tadi tu kan, tu yang sebab yang copper, wire copper tu terkeluar sebab tu lah. Oscillation tu. Yes. Copper wire tertendang masuk dan keluar tu disebabkan oleh inilah catapult field. Bila copper tu punya, copper tu menghasilkan current dan dia akan, bila current terhasil akan menghasilkan magnetic field. So dia react dengan magnet tu. So terhasillah point yang tendang-tendang tu. Kita boleh show, kita boleh predict direction dia tanpa on the circuit lagi pakai Fleming left hand rule. Lepas tu kita boleh double confirm dengan on. Oh betul lah, F aku sama dengan dia punya F. Okay, saya bagi awak masa 2 minit. Cuba buat yang ni. Dah habis dah. Okay. Yeah, tadi kita punya catapult field antara dua orang, magnet dengan current. Tapi kita boleh juga hasilkan catapult field bila current jumpa current. Sebab current pun ada hasilkan magnetic field kan. So macam ni, kita dedahkan dua magnetic field. Sorry, dua current, maknanya akan menghasilkan dua magnetic field. Tengok, kali ni tak payah pakai magnet. Tengok apa akan jadi. Okay, so kita ada setup sebegini. Current lalu macam ni lah kan. Current macam tu. Macam ni. Ke sini. Ke sini point dia keluar daripada kertas. So ni jadi dot. Okay, yang satu lagi ni, dia gerak daripada sini. Pergi sini. Pergi sini pun keluar daripada point, keluar jadi dot juga. Okay, so ingat no. So now kita ada magnetic field yang dihasilkan antara dua dot, dot dengan dot, dot dot. Okay, kita tengok
apa yang kita nak fokuskan is the middle part, di mana diorang react kat tengah ni. Okay, kat sini lah. Okay, korang tengok sekarang ni, diorang gang ke tak gang? Tak gang aku, tak gang. Orang naik, seorang turun. So apa akan berlaku? Akan berlaku cancellation. So akan hilang yang tengah-tengah ni. So macam mana rupa kita punya feel selepas itu? So dia dah akan react, dia akan jadi macam ni. Okay. Jadi macam kening sikit. Tengok. Nama urutnya. Satu lagi lah. So fine. Nampak. So nampak tengah-tengah ni kosong. Sebab tak ada. Tak ada feel. Dah kena cancel. So tengah-tengah ni ada nama eh. Tapi dekat buku teks tak beritahu, and actually tak, dia ini term universiti lah. Tengah-tengah ni kita panggil void. Apa maksud void? Maksud dia nothingness, ketiadaan apa-apa, so kosong. So apa akan jadi? Force yang lagi kuat daripada luar akan press. So nanti kalau kita on kan, dia akan bercium. So dia akan, itu dia akan pop itu. Nanti kita tengok video, nanti tengok video. So jadi dia akan jadi pop melekat. Sebab apa? Tengah tu dah berlaku cancellation. Cancellation. So force yang lagi kuat dekat luar akan tekan dia tengah. So jadi penyek lah. So kalau kita buat dalam dunia sebenar, kita on je dia akan tuk melekat terus. Sebab the greater magnetic field from the outside is pressing the void. Tengah-tengah awak tak ada apa, orang lembik, orang tekan lah. So dalam kes senang je, yang kuat akan tekan yang lemah. So inilah hasil yang jadi. So kiranya kalau awak ada current yang same direction, dia akan berlaku attraction. Sebab apa attraction berlaku? Sebab tengah tu berlaku cancellation of magnetic field yang menyebabkan void. Tak ada apa-apa. So both dia akan attract kalau same direction. Kalau current tu dulu sama arah, dalam kes ni dot dengan dot. Kalau X dengan X pun sama juga. Okay, tak percaya? Cuba korang buat X dengan X. Saya buat kat sini. Kita buat eh. Okay. Okay. Kalau X apa? Clockwise ke counterclockwise? Clockwise. So kita buat field dia. Pakai dua je lah eh, tak nak semak-semak sangat. Clockwise.
Ha, so tengok. Cuba korang tengok tengah-tengah ni. Diorang geng ke tak geng korang? Ni lah. Geng ke tak? Tak geng, sir. So, they will have the same fate as the dot dengan dot ni. So, X dengan X pun akan berlaku cancellation. So, what will happen? Dia akan jadi macam ni lah. Pun sama. Macam jadi spek mata lah. Macam jadi spek mata. Tengah ni is what we call again. This is a void. So magnetic field lagi kuat daripada luar akan tekan dia ke tengah. Tekan dia. Dia pun tekan dia. Dia akan bercium. Cium. Ya, saya buat buruk tapi you get the idea, right? Okay. Okay, so to check out, it's very important to pay attention on this step sebab you have tons of drawings and mostly drawings lah, matematik tak banyak sangat. Okay, now cuba korang buat sendiri, saya bagi masa kejap. Apa jadi bila opposite, current tu opposite direction, seorang dot, seorang X. Tadi kalau same direction, dot dot dengan X, X dia akan attracted. Okay, kita tengok juga. Awak cuba buat pula untuk yang bawah ni. Apa jadi bila opposite? Seorang masuk, seorang keluar. Itulah. Nampaknya kita dah buat tiga kata profil. Pertama, magnet dengan current. Yang kedua tadi, current dengan current. Yang same direction. Ha. Kali ni, current dengan current juga. Tapi opposite direction. So ingat ketepuk field adalah hasil gabungan beberapa magnetic field. Tak kisahlah magnetic field tu dihasilkan oleh magnet ke oleh current carrying conductor. Asalkan ada magnetic field. Ya, walaupun dia dah bagi tak kat situ repair lah, dah kata kantoi lah pun, tapi cuba buat lah. Cuba lukis lah. Ingat bila geng dia akan bergabung, bila tak geng dia akan cancel. Don't be
Okay. So kita tahu dia akan repel. Okay. Kita work out dia punya direction dulu. So setup macam ni. Current turun sini. Turun sini. Oh, tucuk kertas tu. So jadi dot lah kat sini. Eh, sini pula. Current lalu sini. Lalu sini. Masuklah kertas. So ni jadi X. So awak tahu dot akan hasilkan dot keluar daripada screen. Jadi counterclockwise X masuk dalam screen akan hasilkan clockwise. So tengok tengah-tengah ni. Ha, diorang gang ke tak gang ni? Yes or no? Yeah. Yeah, diorang satu kepala. So what will happen? Kali ini tak ada void. Bukan tak ada void. Bukan sahaja tak ada void. But they are stronger than the outside. Sebab tengok ni. 3 tambah 3. 3 line tambah 3 line. Jadi 6 lah. Luar 3 je. So now the center pula yang lagi stronger than the outside. So saya dah rupanya. Saya nak look ya. Saya tengah ni. Pasti yang tengah ni macam jauh ke sini. Back from history. He's at the door. Sir. Ya? Ya, yeah. Yes. Yang ni yang kat tengah-tengah tu ada arrow tengah eh. Tengah keluar ke? Arrow tengah keluar macam ni. Wait. Masuk awak. Bahagian tengah tu ada macam ada arrow straight keluar eh. tahu macam nak explain dia. Apa? Arrow straight keluar macam ni. Okay, so tengok eh, tengah ni dia bergabung kan. So jadi 4 eh, 2-2. So we have 4 here. Ha, luar ni hanyalah 2 orang. Ha, so nak cerita macam tu lah. So apa akan berlaku? Dia akan, force dia akan tendang keluar lah. So dia akan sepak dia. Sebab now, yang tengah lagi power kali ni. So dia tong tolak keluar. Ini pun sama. Tong tolak keluar. So your F is going outwards. So jadi repel. So senang cerita. Kata pufil ni awak nak senang sembang ni lah. Awak sem. Dia ni macam gay lah gay. Eh. Bila same direction orang suka attracted. Bila opposite dia repel. So dia ni homoseks lah eh. Gay. Macam tu lah nak ingat senang. So kata profil kalau current carrying conductor. Kalau same direction. Dot dot ataupun XX. Dia orang kan gay dia orang suka. So pump dekat. Sebab now tengah lembik. Tengah dia adalah void. Cancellation kan. Luar lagi power. Tapi bila opposite direction. Dot dengan X. Ataupun X dengan dot tak kisahlah dia punya susunan akan berlaku repel sebab tengah lagi kuat. Ada orang tak suka opposite gender lah. Ada orang ni gay kan. Betul lah. Main kembang. Dia akan jadi repulsion. Itulah dia. Kalau tak percaya dari segi lukisan, boleh buktikan lah pakai Fleming lah kan dulu. Boleh. You can prove it by using Fleming lah kan dulu. Tengok saya tengah buat untuk yang dot tu. Dot tu ke sini. Betul lah. Keluar ke sini. Tengok yang tengah. Kalau untuk yang X tu jadi macam tu.
Aku sama juga. Keluar. Semua keluar. Ni yang dot. Ni yang X. You can prove it further by using Fleming left hand. Okay. Sembang-sembang luka-luka ni. Ya, dia macam tak masuk akal. Dia real life. Okay, tengok sikit. Dia macam video kot. Set off. Okay. Catapult feel. Alah, come on, dah kan saya dalam experiment. Boring lah. Alina Iman. Come on lah, takkan tak ada orang tunjuk lah kot. Nah, ni emang nak buat saya trigger ni. Kalau saya nak buat video. Tengok lah ni, tengok. Okay class, who would like to do problem 3 on the board? Please don't be me. An ammeter in the circuit. When the circuit is switched on, a very large current flows. The loose wire is then flicked out from between the magnets. Because the movement is sudden, it is sometimes called the catapult effect. If we take the magnets off and reverse them so that the magnetic field is reversed, and then rearrange everything else, then the wire is catapulted in the opposite direction. When the direction of the field is reversed, the direction. So nampak ini catapult field lah. Ada reaction antara dua magnetic field. Siapa je? Oh, ni magnet dan juga current carrying reactor. Of the movement is reversed. The diagram here shows a side view of the arrangement. So this is the sketch. The brown circle represents the wire with the current coming towards us. The magnetic field around a wire carrying a current is clockwise looking in the direction of the current. Since it's coming towards us, then it is anti-clockwise. The field... Tengok, ada masa diorang geng, ada tak geng. So, nampak diorang geng kat sini ya. Semua ke bawah. Yang ini tak geng eh. Ada yang ke bawah, ada yang ke atas. So, lagi power belah sini. Sedangkan toing, tolak dia ke kanan. Between the poles of the magnet runs from north to south. The fields between the two magnets interact. On the left, they both run in the same direction and reinforce one another. Okay. On the right, they run in opposite directions and tend to cancel out. The magnets are massive and are not free to move. The wire is light. Okay, tak percaya? Okay, jom. Kita semua pakai left hand rule. Ikan. So, FBI, dia dot. So, dia keluar daripada kertas. So, buat macam tu lah. Lepas tu, kita punya B tunjuk north. North ke south lah, kan? Magnet bergerak daripada north ke south. So, dia atas ke bawah. Toing. Betul lah. Kita punya ibu jari tunjuk ke kanan. Yes. So, terbukti dengan Fleming left hand rule. Ingat eh, B ni always tunjuk north ke south. And north ke south. Jadi tunjuk ni, north tunjuk south. Ke bawah. And gets flicked out of the magnetic field. The thrust takes it away from the strong field and towards the weak field, as the system tries to reduce the concentration of magnetic flux on the left. Notice that the field, the flux, and the thrust of the wire out of the field are all at right angles to one another. A rule which can help you remember which way is which, and the flux, and then the, but the final thrust, and of course, and produce. So nampak, tak payah buat eksperimen lagi, kita dah boleh predict dia punya arah tendangan tu ke mana. Okay, tak ada yang buat feel dengan current lah, tak jumpa lah tu. Jadi saya buat kot, cik.
Okay, eh? So itu catapult field. Okay ke semua? Ha, lagi 5 minit. So catapult field. Ingat eh, right hand rule dan juga Fleming left hand rule. Kita pakai untuk determine arah magnetic field. Dan juga arah force lah, arah tendangan ke mana. Okay, apakah faktor yang mempengaruhi magnitude of the force ataupun magnitude of the kuasa tendangan tu? Ada dua eh. Pertama, strength of magnetic field lah. Ha, so kalau pakai magnet yang baru kedai lagi, the force is gonna be greater lah sebab openya magnetic field lagi cantik. Yang kedua, magnitude of current. Ha, so kalau pakai 1 ampere dengan 5 ampere, mestilah 5 ampere lagi power sebab awak boleh generate lagi a denser magnetic field. Ya, okay, stand up. Actually, untuk magnetic force ada formula dia eh, tapi dekat sekolah menengah tak belajar lagi. Saya beritahu je lah eh. So, boleh salin ni. So, magnetic field, again eh, kita panggil B field. Kenapa panggil B? Jangan tanya saya lah. Siapa pun malah nak simbang. Formula adalah BIL. B I L. Di mana B ni adalah magnet lah. Ha, so lagi power awak punya magnetic field, lagi tinggi awak punya force. So ni semua directly proportional. Ini current, yes. L ni length. Length of conductor yang terdedah dengan magnet. Ha, senang cerita ni lah. Ni. Ha, lagi panjang magnet tu, lagi panjang wayar tu, lagi power dia punya tendangan sebab lagi banyak catapult field yang bertindak balas antara satu sama lain. Tapi sekolah menengah tak cover eh. Tak ada formula ni dalam sekolah menengah, tapi saya ajar je lah. Okay, so itulah dua faktor. Actually tiga, tapi sekolah menengah cover dua je. Apa dia? Strength of magnetic field, strength of magnet ataupun magnitude of magnet. Okay, sayang awak tak ada di sekolah. Kalau tak, kita dah buat lah. Awak boleh tengok, oh, dia punya kuasa tendangan tu. So ni lah dia setupnya. Saya pun dah tunjuk video tadi kan. Okay, alright semua. Okay, jom kita. Oh, tak ada ni ke? Okay. Next, saya nak jawab pasal motor. Motor ada dua. DC motor ataupun direct current motor dan juga ni ha, AC motor, alternating current motor. Sama aje, semua ada current, semua ada magnet. Apakah beza dia? Okey, kita perhatikan nanti eh. So, kita baca sikit. Okey. So, kita kena pakai Fleming left hand rule. Motor inilah yang menghasilkan rotation pada blender, washing machine, awak punya kereta control, kereta Tamiya tu semua kan. Inilah dia punya dalam dia, engine dia tu. Macam inilah. So, kita perhatikan. Nanti buku teks pun ada a better diagram. Oh, agak bongok. So, awak tengok. Current salah. Tengok eh, current patutnya ke sini. Tapi dia buat arrow ke sini. Ha. So, betul kan? Sekejap eh. Saya nak pastikan. Bateri yang terbalik ke arrow yang terbalik. Sekejap. Yang kiri. Ha, betul eh? Okay. So, minta tolong korang
padam dia punya aero ni. Aero dia terbalik korang. Bateri kat sini mestilah aero kat sini kan. So kita betulkan tu dulu. Eh, aero ke sini. Dia betulkan balik. Itu silap ni. Silap manusia kan buat kesilapan. Cuma. Okay. So, bila kita on bateri, ini DC motor lah, kita tengok DC motor. Okay. Perbezaan besar DC motor dengan AC motor nanti kita tengok. So, DC motor gerak macam ni. Sini dia akan masuk sini lah. Sini dan juga ke sini. Okay. Sini kita pakai Fleming left hand rule jom. Eh. Okay. Semua ambil tangan. Tangan kiri angkat. FBI. Okay. Tengok aero ni. Yang ni current ni kat sini. Masuk ke keluar korang ni? Masuk ke dalam ke keluar? Masuk. Betul. Masuk eh. Masuk. So FBI. Jari tengah masuk dalam screen. Kita punya beam ke mana? Awak tunjuk. Ke kanan ke ke kiri? Awak punya jari telunjuk ni. Jari ni. Macam ni ke? Kiri. FBI. Ni dah tunjuk sini kan? Ke dalam. Ni tunjuk ke kiri ke ke kanan. Ingat eh, B ni, jari tunjuk ni mesti north tunjuk south. So, sekarang Nabi at least lah, north tunjuk south. Faham. So tengok saya punya F. Kemana? Ke bawah. Ha, betul lah. Sebab tak A minta. Ha, betul lah ke bawah. So kita punya elektrik motor, elektrik motor akan spin ke bawah. Tak percaya lagi. Kita tengok yang belah sini pula. So current akan lalu sini. Sini lah kat sini. Untuk belah ni pula. Sekarang FBI. Kita punya current tunjuk kita. So macam ni. Lepas tu jari tunjuk north tunjuk south. Betul lah. So kita punya ibu jari tunjuk atas. Oh betul. So apa jadi? This whole thing akan rotate sound tu. So dia pusing, pusingan of this electric motor is clockwise. Terangan dia kita baca jom. When a current passes through the coil, the magnetic field around it is produced. So akan ada kata put lah. Apa interaction antara magnetic field daripada current dan juga permanent magnet akan produce the two forces are in opposite direction. So ni akan menghasilkan turning effect lah. Sebab tengok, seorang ke bawah, seorang ke atas. So akan menghasilkan pusingan. So the carbon brushes, ni carbon brushes ni lah. Ni dua ni. The carbon brushes are pushed against the commutator. Commutator ni lah korang. Cincin ni. Macam cincin yang kena kerat ni. The commutator exchange contact with the carbon brushes every half rotation. Ni bit technical lah, nanti kita tengok. This reverse the direction of the current in the coil to ensure that the forces on the coil turn the coil in one direction only. Okay. Itu untuk DC motor. Tengok AC motor. Okay, apa perbezaan dia? Okay. Cuba korang tengok gambar. Apa perbezaan korang antara DC motor dengan AC motor? Satu je benda. Apa dia? Siapa boleh detect? Ni sir. Bateri kan sir? Bateri. Okay. Simbol bateri. Tapi duduk bateri. Lagi-lagi. Oh yang AC pun bateri ke? Bateri. Bukanlah bateri. Tapi dia duduk ada power supply. Kan? Ni tu yang batang tu. Apa dia? Ada batang tu.
Dulu ada batang, batang ni, batang bateri. Eh, AC tak ada batang, tak ada batang panjang. Eh, di situ ada batang kat tengah. Oh, tak ada kaitan eh? Eh, tak, tak. Siapa lagi boleh tak? Okay. Dia ada dua sleep rings eh? Ah. Betul, DC okay. Satu je. Bukan, bukan. DC tak ada sleep ring. Okay eh, tengok. Untuk DC motor, macam nak bezakan kalau dia tak beritahu, dia ada commutator. Ya. Cincin yang tak siap ni. Kalau AC motor, dia ada slip rings. Nampak? Cincin yang penuh. And dua set. Nah, itu beza dia. Slip ring, rings. Plural. Slip rings. Ini commutator. Satu cincin yang tak siap pun. Setengah kena kerat. Itu beza dia. Dua-dua ada bateri. Sebab tu panggil motor. Motor kena ada bateri. So, tapi ini bateri AC power supply. Ini DC power supply. So, tak boleh cakap macam tu. So, perbezaan DC motor dengan AC motor adalah DC motor ada commutator. Cincin setengah cincin ni. Manakala AC motor ada slip rings. So, dua rings yang perfect. Kenapa seorang ada commutator, seorang ada ni? Kita tengok sikit bacaan dia. Dalam 9 lah. So when a current passes through the coil, the magnetic field around it is produced. The interaction between magnetic field and the permanent magnet. Sama je penerangan yang kita tadi. Cuba tengok kat sini. The carbon brushes are pushed against the two slip rings. Tu beza sikit daripada ayat atas. In the synchronous AC motor, the polarity of the magnet causes the same frequency as the alternating current. So ini kita nak sesuaikan dengan AC current. Sebab AC current ni korang, alternating current ni dia pelik sikit. Kalau bateri all the time, katakanlah bateri kan macam ni, so current akan flow one direction je kan. Tapi kalau AC, separuh yang pertama dia gerak macam ni, tapi separuh yang kedua dia pergi terbalik pula macam tu. So dia twing, twing. Tu, macam tu, macam tu, macam tu. Kenapa memang itulah. Ada kegunaan dia. Ada sum of barang kita suka pakai AC. Sum pakai DC. Itulah dia. Nanti kita tengok video lagi penerangan dia. Okay, alright. So tu je lah. Hari ni eh, cukup lah. Cukup tepu lah. Okay, boleh ke semua faham ke? Banyak agak, agak banyak eh. Ilmu hari ni, kata put feel lah, law, macam tiga dulu lah. So, sila hadamkan dulu. Okay, alright. Sekejap. Macam biasa lah kot, kita boleh buat tutorial ni secara group discussion mungkin. Okay, tak banyak soalan. Kita sampai 38. Boleh lah kot kita buat group discussion. Hari Isnin ni nak sekarang. Okay, alright. So boleh ke semua faham ke apa yang berlaku? Okay ke tak okay? Okay, sir. Okay, tapi dia macam pening-pening sikit lah. Baru jumpa. And dia a bit technical lah sebab involve lot of drawing. Tapi ingat, asalkan your basic is okay, then okay lah. Dan ingat saya punya analogi tu yang apa, kata profil ni gay lah. Lepas tu gang dengan tak gang semua tu lah. If you remember in the easier way, you will know better, you will understand better. Okay eh, alright. Sekejap lagi saya akan hantar kehadiran dalam group Telegram. Make sure respond. Sekejap, tengok orang sikit. Tiga, ramai tak ada. Okay eh, kita jumpa pada hari Isnin, next Monday. And saya akan bagi inilah assignment untuk kerja rumah, untuk group discussion. Okay, alright. Boleh semua? Boleh sir. Okay, right. Thank you eh. Okay, alright. Kita jumpa pada hari Isnin eh. Alright, thank you all. Have a good day and bye bye. Okay. Thank you sir. Thank you sir. Thank you very much sir. Thank you sir.